Harga solar. Ramai yang tanya semalam. Cakap, bang, cuba buat tutorial. Bang, cuba bagi harga. Okay, jadi kita bagi complete tutorial lah. Saya akan buat series solar ni daripada A kepada Z. Jom. Solar panel 20 watt. Solar charge controller. Battery seal lead acid. Wire. Lepas tu sambungkan semua barang-barang tu, solar panel tadi, solar charge controller, battery, ni load ni kita punya barang elektronik. Sambungkan positif kepada positif, negatif kepada negatif dan load kepada solar charge controller. Tapi setiap design tu perlukan pengiraan lah. Sebab ni saya sudah buat pengiraan. Kalau ada yang berminat pengiraan tu boleh pergi YouTube atau nantikan video selanjutnya. Jom.